你也能自己用上来呀，像这些东西的，都是你的。你也能自己打点点，现在的不买多的，就搞来用，也不买多的，你把它弄上，你这些啥人吧？你啥子能保存起？那你这上面多少钱？那啥子来？我们这个事情，那就这么来，啊，俺保存够多的是吧？ Ini sini, ini bumi terus. Nanti orang ini dia lama ini cuci orang ini cuci muka cuci dia dia kamp tu orang itu dia cuma terus. Istirahat. Ini, ha? Ini zaman ni tinggal di sana. Bodi. Ini sakit dua. Ini nelaya, teh filter tu. Ini nelaya teh, ini tu lagi. Kamu dia mesti perlu, ini nalu lah. Tahu tak? Ini aja dia nak panas. Ini mana mesti mesin ni bukan dia lagi sekolah jauh tengah. Tadi tu pernah cerita sih teh. Tuh, dia, dia dia sih suci contoh. Hanya percaya lupa percaya. Dia suco upgrade sih, ini accelerator. Tadi dia mesti handle, cari tengah tua, dia waktu show, dia show sih. Di sini lah tadi dia pernah semua bumi terbang, cuti ni pun dia nampak tua, siapa? Tadi lah yang show tadi, aku di yang show tua. Ini mana di jam siapa kalau di mesin ini siapa mungkin saya di nak tu sama sih tu. Di sini ya, di sini hub ya tu, di hub dua hub, di sini nak lihat juga, di sini, di sini, di, apa, di ini, oh nak di tujuh tu dah, di tujuh ni lah tu. ça soit, t'as des pipes de jute, mais t'as des pipes de jute, des pipes
자, 좋아. 단디질이야. 뒤집어대. 자, 좋아. 단디질이야. 단디질이야. 강질 된디스자. 인디나라 눈물로. 나라야 페트롤이 지칠래야 인진 오일디 40ml 이면 쉽죠 나라 여러 대는 누구와 인테아레 다리 디리 인디 갸블리 키디나 메멜 인트웨어 인테아레 올라지 인타 테아레 인타 쇼경아 싱가레야 부메타 워트웨인 인니니니니 인지 중지 싱가레 워트웨어 인디나 바야 투뉴 레와예 인디상 워트스틸레 싱가르야 다 보면 또 어디 다 보디 안 보는 지금 봐. 내가 싱가르 때지 때 가도 이거 좀 해줘. 싱가르 이 오케이. 다 두이 싱가르 싱가르 보면 자 두이 이제 제요. 와이. 미세나는 거 다 놓쳤어요.